Kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT berkolaborasi bersama Kelab Esukan Tempatan GBX Esports untuk membentuk pasukan JDT GBX Esports. JDT GBX Esports akan bertanding di kejohanan domestik dan antarabangsa termasuklah kejohanan FIFA E-Club Series 2023 dan E-Football International Cup. Pasukan JDT GBX Esports akan menyertai kejohanan FIFA E-Club Series 2023 bermula 17 November 2022 sehingga 12 Mei 2023. Kejohanan FIFA E-Club Series 2023 ini merupakan peringkat saringan bagi kejohanan FIFA E-Club World Cup 2023. Kejohanan FIFA E-Club World Cup 2023 menawarkan jumlah hadiah keseluruhan sebanyak 1.4 juta ringgit. JDT GBX Esports akan menampilkan pemain terbaik kategori sukan FIFA di rantau ini bagi musim 2022-2023.